numbers 91 to 100. Let's start. 91. Now spell 91. N-I-N-E-T-Y 90. O-N-E-1. 91. Now spell 92. N-I-N-E-T-Y 90. T-W-O 2. 92. Now spell 93. N-I-N-E-T-Y 90. THR 3 93. 94. Now spell 94. N-I-N-E-T-Y 90. F-O-U-R 4. 94. 95. Now spell 95. N-I-N-E-T-Y 90. F-I-V-E 5. 95. 96. Now spell 96. N-I-N-E-T-Y 90. S-I-X 6. 96. 97. Now spell 97. N-I-N-E-T-Y 90. S-E-V-E-N 7. 97. 97. Now spell 98. N-I-N-E-T-Y 90. E-I-G-H-T 8. 98. 99. Now spell 99. N-I-N-E-T-Y 90. N-I-N-E 9. 99. 100. Now spell 100. H-U-N-D-R-E-D. 100.